Apa tempat apa? Apa? Tempat dari main. Ha. Haji. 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 Mesin ais krim tu kan. Dia ada mesin ais krim. Dia ada mesin ais krim. Dia ada mesin ais krim dekat depan sana. Depan sana. Haa. There's a go. Huh? Oh, okay. Kejap. Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Ah, my body is okay. Semoga berjaya. Belakang lain sikit kot. Ha. Mana-mana je lah. Sekali itu yang biru tu lah. Itu je yang abang nampak macam okey lah kot. Sekejap, pergi belakang lagi boleh tak? Oh boleh rupanya. Cuba tarik turun dulu, tarik turun dulu. Timer 7-8. Mana ada ikan? Ambil biru tu dulu. Krim dia kan dari tadi lagi kan. Oh macam ni saja. Kalau dia sekat. Oh nice. Hebat. One try. Ni je kot ni. Macam dia je lagi. Oh dah. Opi out tadi. RM20 dapat satu. Gila tu. Ice cream. Ice cream berapa? 2 token. Confirm nak ke tak nak ice cream ke? Ice cream je lah. Bos tu, kalau kuning ke apa? Sobel. Oh. Apa-apa je lah. Paling dekat lah. Ambil yang paling dekat. Oh, like finally. Dulu dia cakap dia nak main mesin ice cream kan. Like finally dapat. Dia boleh swing. Tekan je lah. Ha, tekan je lah. Dapat. Wah, lambat slownya. Wah, dia pusing. Wah, dia pusing banyak gila. Eh, macam ye je. Macam ye je tau.
Dua sekali ke? Dua sekali pun boleh? Allah, hancur semua. Abang saya ambil yang kotak yang yang macam kotak meh. Better go for yang sundae-sundae tu. Ada payout ke mesin macam ni? Sabar dulu, sabar dulu. Memang lambat lah. Haa, boleh lah. Okay, go. Ataupun yang pink tu. Haa, kan? Nampak macam pink tu possible sebab atas. Eh, betul-betul. Dua token sekali. Kena beli. Kiri sikit. Transformers. Oh, macam yes, macam yes, macam yes, macam yes. Alah. Masukkan abang ni pula. Oh, bukan senang eh. Oh, look. Agak ah, sombong gila. Tak sure. Tak besar sangat kan dia pusing kan? Oh shit. Ambil lah tengah-tengah ni ke? Tepi-tepi ni ke? Oh, bukan senang lah. Bukan senang. Main ni je, dapat satu asin boleh makan es krim. Seluk lah macam es krim. Dah, tak sepatutnya masuk. Okey, nasib baik. Tak tahu? Tak nak cakap apa-apa. Dapatkan satu je, itu je boleh cakap. Ah, swing pun swing lah. Jalan. Eh, macam ia tau. Eh, macam ia tau. Oh, possible lah sekarang tu. Dah boleh. Magnum. Kelakar. Ini memang kelakar. Ini memang kelakar. Nah, okey lah. Semoga berjaya. Oh. Aduh, kakak. Aduh, kakak gila. Lah, dah macam tu dah kasi orang. Habis tak?
Oh, letak situ je. RM20 dapat. Abah dapat satu. Ha, candy pink.